benda ni biasa. Kita kan laki dengan laki. Ha? Yang salah tu kalau laki dengan perempuan tidur sekali buat benda bukan-bukan saja kan. So dia tengok kawan-kawan yang lain pun sama je. Assalamualaikum good people. Welcome back to Ashraf channel. Guys, kita jumpa lagi hari Sabtu ni. Okay, kalau kita nak recap balik, last week kita ada bawa seorang lelaki ni, Lokman, yang menceritakan sedikit pengalaman dia menjadi seorang yang sangat ringan tangan. And rata-rata korang memberi respon dekat komen lah eh. And yeah, tak ada masalah. Dalam video ini nanti kalau dah habis korang nak drop korang punya komen, sangat-sangat dialu-alukan, okay. But hari ni kita nak moving on untuk satu topik di mana biasanya kita dengar kes-kes cabul ni berlaku and tak ramai orang nak bercerita. So hari ni kita nak bawa somebody untuk cerita dengan korang macam mana rasa dicabul, apa yang dilalui, apa yang dirasai. And kejadian ini berlaku di sekolah berasrama. So guys, korang layan sampai habis. Jangan lupa tekan like. Like dulu, siap-siap, okay. Subscribe dan juga hit bell notification. Kita layan dulu intro macam biasa. Let's roll it. Alright. So, masa mula-mula saya dapat kes awak ni, cerita awak ni kan, macam kita cakap tadi dekat intro, kita nak cerita tentang apa perasaan orang dicabul. By the way, nak cakap sorry dulu sebab rasa macam aku ajar pula guna words tu. Okay, bila cerita ini sampai kepada saya, saya baca dan sebagainya, expectation saya, kamu ni merupakan seorang pelajar perempuan yang mungkin diseluk cikgu, murid lelaki, yalah kan. Tapi bila saya baca, saya amati nama awak adalah Faris. Faris, bukan Farisha. Faris, lelaki. Lelaki yang diseluk. How possible is it? Itulah siap. Kalau saya nak cerita yang siap kan, sebenarnya cerita ni berat siap untuk saya buka dengan orang lain. Okay, alright. Tapi itulah, cerita ni pun saya sebenarnya nak cerita, tak tahu nak cerita ke tak. Sebab saya kalau boleh, saya tak nak ingat pun benda ni. Tapi saya tak boleh lupa. Kalau saya tutup mata tu, saya boleh boleh rasa lagi lah. Masih lagi mengatui, yes, lah. Masih. Okay. So okay. By the way, thank you so much sebab awak masih berani nak hantar cerita ni, yes, pada saya. Soalan saya lah, first thing lah, kenapa awak berani nak buka benda yang sebesar ini dekat sini? Sebab saya rasa benda ni perlu orang lain tahu kat Syab. Sebab kalau yalah, tak, benda yang jadi kat saya tak mustahil untuk jadi dekat orang lain, kan? So kalau 10 tahun 12 tahun lepas benda tu dah seteruk itu, macam mana dengan generasi yang betul-betul. Betul DMA akan, bunyi dia. Sangat DMA bunyi dia kan. But whole, so dah awak macam influencer tu lah, DMA Islam tu. Tapi okay. Alright. Bila cerita pasal 12 tahun lepas, so benda ini terjadi masa umur awak kat sini 25, right? Yes, sir. 25, 12, 13 tahun. Form 1 waktu tu. Okay. Yes. Macam awak cakap tadi, benda ini dah terjadi 12 tahun lepas and awak, yes, risau benda ini makin advance lah, yes, sekarang kan. Okay. Awak perasan tak waktu tu yang awak ni, saya ada satu thought yang takkan starting dia terus pegang awak, yeah, seluk, yeah, awak, yeah, kan. Apa taktik biasanya mamat-mamat ni buat? I mean, like orang yang buatkan awak, yeah, ni sebagai mangsa. Saya tak tahu biasa taktik dia macam mana yang lain kan. Tapi yang saya kena tu dia approach kita lah. Sebab masa tu pun kita form 1 kan, kita tak kenal kawan-kawan lain lagi kan. Lepas tu kita bila senior lah, yang benda ni jadi yang belakang kat saya ni adalah form 5 saja. Oh, orang tu form 5. Form, yeah, dia yang buat tu dia form 5. Saya masa tu baru masuk asrama tu dan saya bila rapat dengan senior, kita rasa selamat, okay, lah kita. Sebab form 5 tu pun nama dia tak sebut lah nama, okay, dia selesai kan. So dia pun seorang yang saya tak expect dia akan benda macam, sebab dia sado kita kata kan, badan dia manly siap. Dia seorang lelaki yang tak kena lah, kita tak terlintas kat fikiran kita yang dia akan buat benda macam tu. So bila saya
rapat dengan dia mula-mula orientasi. Orientasi kenal-kenal. So dia panggil saya, dia sampai form 5 yang lain panggil saya adik. Sebab dia ketua pelajar jap. Yes. So bila dia rapat dengan saya, dia selalu kat sini lah. Kalau budak-budak lain kena ragging kita, saya terlepas. Sebab dia selalu panggil saya. Awak sekolah ni, sekolah yang awak ada ni, adakah, okay ni minta maaf tanya lah, adakah kamu ni daripada negeri lain yang berpindah ke sekolah ni, ataupun awak memang tak sure culture, yalah negeri lain lah ini kan culture dia. Yes. Adakah benda tu maybe salah satu faktor juga? Sebab saya datang daripada negeri Pantai Timur je. Saya daripada belah-belah sana. So saya tak tahu orang luar kita, bagi saya orang luar, orang luar tu saya tak tahu dia punya ada pengaruh yang pelik macam tu kan. Saya pun dekat belah sana, kita tak terdedah dengan benda-benda yang seperti tu. So maksudnya tak didedahkan. Yalah, siapa family mana je nak dedahkan kes-kes macam ni. Tapi yalah, form 1 kita tak boleh nak judge banyak kan. So Faris, boleh tak awak cerita? Saya tahu benda ni awak tak nak ingat, tapi boleh tak, I mean, awak cerita sikit lah. Saya tak nak awak detail sangat, but macam mana sampai terjadinya situation tu? Pada mulanya biasa lah. Kita selalu malam-malam tidur tu, kadang-kadang dia panggil saya, jom teman tidur sekali dengan aku kan. Tidur dengan dia? Dia ajak dia tidur sekatil. Lelaki, saya pun macam okay, sebab bukan saya seorang macam tu. Kawan-kawan saya yang lain pun ada je yang tidur dengan senior yang lain kan. Walaupun lelaki dengan lelaki? Yes. Dia kadang-kadang dia rapatkan katil, ramai-ramai tidur sekali kan. So tapi saya selalu berdua je lah dengan dia dekat atas katil dia. So satu malam tu, saya pun, saya tak tahu apa-apa. Bodoh lah orang kata siap kan. So malam tu saya tengah tidur pun, saya rasa macam ini mimpi ke sedar, saya tak tahu. Sebab tapi saya rasa macam ada sesuatu lah berlaku kat saya kan. Macam kenapa ada benda dalam seluar saya macam tu. So saya, maksudnya benda dalam seluar, di tangan maksudnya? Macam ada yang sentuh saya lah kan, seluk lah saya. So saya macam apa ni. Tapi masa tu saya clueless siap. Saya jadi kaku, kejung kat situ. So dia sentuh yang luar biasa siap. Luar biasa? Dia, yes. Dia maknanya bukan setakat dia seluk biasa sampai saya bernafsu lah. Dah bernafsu lah. Yes, cara dia pegang tu. Yes. Saya dah sedar tapi saya tak tahu nak buat apa. Sampai saya last saya pelik ni. Kan rasa apa macam ni. Ni rasa lain ni cakap kan. Saya nak bangun ni, nak pergi toilet lah ni. Macam nak kencing saya. Macam nak kencing tapi saya nak gerak, tak boleh react. Sampai last sekali. Awak kencing dalam seluar? Mak saya, masa tu saya kencing lah. Maksud seluar saya basah, saya terkencing dalam seluar. Dia pegang nafsu, awak terasa kencing dalam seluar. Yes. Awak sure yang tu kencing ke? Masa tu saya rasa kencing lah. Masa tu, tapi bila saya dah tak tahu pasal ni, saya rasa bukan kencing. Sebab dia rasa yang lain. Tak pernah saya rasa sebelum tu lah. Tapi masa yang saya rasa paling, orang paling orang kata jahat lah, bila saya dah sedar, dia sedar, saya sedar pun, dia tahu pun saya dah sedar. Sampai bila dah habis, dia ada bisik satu benda, perkataan. Dia cakap saya, sekarang baru kau jantan. Sekarang baru kau jantan? Macam tu lah. Saya macam apa ni? Halus saya cakap je, sekarang baru kau jantan. Dia akhir balikkan kamu. Saya boleh cakap macam tu aja. Ini first time aku tak tahu nak tanya apa ni. Besok tu macam mana pula? Besok tu hari macam biasa. Saya bangun, mandi, pergi sekolah semua. Dia tak ada mention apa-apa pun. Dia macam tak besarkan sangat isu tu. Lepas tu malam tu, besok awak tidur dengan dia lagi? Tak rasa. Lepas saya rasa dah Pelik tu saya ada jumpa dengan senior yang lain lah. Kalau kata paling boleh saya percaya, Badar, ketua surau, budak-budak masjid kan. Dan saya kata, kenapa saya rasa macam, dia tanya saya, tapi saya nak cerita pun Tak tahu nak cerita macam mana. So saya macam gambarkan situasi lah, macam kenapa kalau saya tidur, lepas tu saya rasa macam kencing, suara saya basah tu, apa maknanya. So senior tu cerita kat saya. Tapi saya pun bagi tahu dia juga sikit-sikit kan. Saya kata kalau orang lain buat benda tu, boleh jadi ke kan. Sebab
kalau mengikut dia cerita tu, benda tu mimpi. Okay. Ha, kan? So saya kata kalau orang yang buat itu macam mana? So dia kata pun boleh juga. Selain daripada mimpi, ada sentuhan pun boleh, yes, juga. Yes. Boleh merangsang kan? Macam apa nak kena buat kan? So dia tanya, apa soalan kau pelik kan? Saya nak cerita, takut orang tak percaya. Dia dia seorang yang disanjung, dia seorang yang tak, orang tak powerful kaya, lah. Ha, tapi dia kata kalau kalau kau kau kacau kau macam tu kan, kau jauhkan diri lah. Dia, dia assume kau sama-sama bash saya lah, main-main lah kan. So maknanya lepas kamu dah jumpa Badar tu, dia dah cerita here and there, so awak totally stop lah lepas tu? Eh tak juga siap. Oh tak. Lepas tu saya masih lagi saya tak tahu, saya keliru lagi yang mana betul mana salah. So saya jumpa dengan senior tu sendiri, ketua pengawas tu. Saya tanya dia, kita buat ni betul ke salah ke kan, boleh ke tak ke? So dia cakap kat saya, dia benda ni biasa, kita kan laki dengan laki, yang salah tu kalau laki dengan perempuan tidur sekali buat benda bukan-bukan saja kan. So dia tengok kawan-kawan yang lain pun sama je, yang lain pun tidur sekali semua kan, takkan dia orang pun tak tak ada benda macam tu kan. So saya macam, oh betul juga kan. Oh, awak pergi mengadu pula dengan mamat tu? Masa tu macam tu lah. Saya dah, dah tanya Badar tu. Yes. Lepas tu kita tanya pula mamat tu betul ke tidak. Yes. Saya nak tahu. Oh, okay. Lepas tu dia cakap yang salahnya laki dengan perempuan. Yes. Laki dengan laki tak salah. Tak salah. Okay. Lepas tu? Lepas tu kita pun macam biasa tidur sekali. Balik lepas tu sampai satu tahap tu dia dah selalu aku buat dengan kau kan. So cuba kau tolong aku pula. Tutorial dia ajar pula. Tutorial dia ajar awak pula. Memang macam tu ajar. So saya yang tak tahu apa-apa. So nak buat apa? Macam ni. Mula-mula macam ni, lepas tu macam ni. Sampai benda yang sama jadi dekat dia, berulang-ulang. Yes. Sampai macam tu sekali. Yes. My god. Okay. Mula-mula dia buat awak, awak tak sedar benda tu salah. Lepas tu sekarang dia ajar awak untuk saling bantu-bantu. Dia ingat ni gotong royong ke apa? Okay. So so lama lah awak dengan dia? Boleh lebih kurang sebulan dua. Sebulan dua? Sebulan macam tu. Okay. So sejauh mana? Sejauh mana? Sejauh mana tu, tapi kita tak ada sampai macam cucuk lah. Yes, cucuk. Tak ada cucuk lah. Tak, tak ada that kind of thing. So paling saya ingat satu hari tu saya boleh sedar semua benda ni salah. Tak betul. Bila saya masuk dorm tu, saya tengok ada junior yang lain duduk sekali dengan dia. Dan saya perasan, eh kenapa ada junior yang lain sini kan? Lepas tu saya macam, dia buat benda yang dia buat dengan, dia buat apa? Tolong-menolong? Yes. Saya macam lebih kurang nampak sama. Dia punya apa yang saya nampak daripada jauh kan. So saya macam, aish, apa ni? Saya rasa boleh tukar-tukar macam, patut saya kat situ kan. Saya macam siapa nak tolong saya pula kan. Macam tu lah. Lebih kurang masa tu lah. Lepas saya masuk dorm, saya pun macam masa tu fresh sikit lah. Fresh? Aish. Okay, tu macam rasa dicurangi lah, diduakan lah. Macam tu kan. Saya tak tak faham macam mana boleh timbul perasaan macam tu. So saya pun dalam keadaan muka saya yang tengah tak betul, muka terik macam tu kan. Kalau saya datang bad mood lah. Kalau saya datang tanya, kau faham macam ni? Saya cakap selalu kan kau perasan tak aku tak ada kat sini kan. Selalu aku, saya cerita kat dia. Saya explain. Terkejut lah dia siap. Okay. Ish, kau buat apa kan? Rasa lah cakap kan. Jangan kau tak pernah buat. Ish, apa benda buat macam ni kan? Dia kata salah sebenarnya. Kau tahu aku buat apa? Saya kata, ish, apa yang salah? Tolong menolong. Macam cakap kan? Tolong menolong. Okay. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Okay. Okay, okay. Maksud, sorry Fahri, sorry. Okay, okay. Maksud, lepas tu, okay. Saya kat situ lah saya tahu. Baru member saya beritahu lah. Member saya cerita benda ni sebenarnya salah. Kalau ni kau buat ni dosa lah, dia kata. Member awak tu sebaya dengan awak? Sebaya, sama-sama form. So apa awak buat? I mean like, bila awak tahu benda tu salah, awak pergi tanya dia lagi tak? Tak. Tak ada. Bila tahu salah, saya dah lebih clear lah. Yes. Menjauhkan dia daripada dia. Dia tak ada try awak lagi? Dia tak ada tanya-tanya ke? Tak ada. Saya pun, sebab dia dah ada pengganti lain kot, dia pun dah tak cari saya sangat.
Mungkin budak tu lagi advance. Nah, saya pun tak tahu. Awak dari tadi cakap benda tu biasa lah. Benda tu biasa lah. Betul eh, senior tu buatkan awak fikir benda tu biasa lah eh. Masa tu sebelum saya tahu benda tu bukan ni, yes, biasa, yes. Salah daripada biasa kan, yes. Luar biasa. Awak sekolah dekat situ sampai habis lah ke, pindah ke macam mana ke? Sampai habis lah. Form 5 kat situ? Sampai situ, yes, form 5. Oh, ada tak kes-kes lagi lepas tu? Masa awak duduk dekat situ sampai form 5 kan? Atau kalau kes macam saya jadi tu, budak yang kena seteluk, tak ada dengar. Tapi bila saya naik form 2, saya ada dengar senior lain lah. Senior dengan senior lah, tapi senior dengan senior? Ah, dalam toilet. Pada sekolah saya, asrama lelaki kan, so senior awak lelaki dengan lelaki buat dalam toilet? Yes. Saya pun tak liberin. Benda tu sampai hari ni 12 tahun eh dalam, yes, diri awak dah, yes, benda tu. And apa lagi trauma-trauma yang mungkin buat awak triggered? Saya masih dekat universiti pun, of course, bila kita masuk, kita junior. So benda tu kacau balik fikiran saya lah. Sebab ada senior-senior atas kita semua. So saya pun masa universiti dulu, saya ada join macam unit beruniform, okay, and palapis semua yang ramai lelaki. So bila duduk lelaki-lelaki ramai-ramai dan semuanya lelaki yang manly, yang macam ketua pengawas tadi. So benda tu janganlah berulang sekali kan. Tapi kali ni saya dah tahu lah. Tapi benda tu macam saya cakap lah, tak nak ingat tapi tak boleh lupa. So apa awak buat? Maksudnya kalau dalam situasi semua lelaki yang manly kat dalam satu dorm awak, apa yang awak buat? Tidur pakai papan ke? Masih tak ada lah macam tu. Tapi selalunya saya tidur pun tak lena siap. Tidur ayam, lepas tu selimut kan. Seluar pun pakai, tak ada sampai banyak lapis. Tapi maknanya pakai seluar dalam, pakai seluar tidur biasa. Pakai pelikat pula, berlapis-lapis juga kata. Untuk elakkan benda-benda macam tu kan. So yalah, aku faham lah kan, bila kita dah benda tu bermain dekat kepala, yalah kita, bila dekat you ni kan lagi ramai orang kan, trauma tu mesti datang. Ada tak maksudnya dekat you ni sikit lah, dekat universiti awak tu, awak pernah jumpa dengan, yalah sekolah kecil tu pun ada, yes, ni you lagi ramai orang kan, macam-macam orang kan, pernah tak ternampak depan mata? Lagi extreme jap. Dekat you lagi ash. Saya pernah yang saya perasan betul-betul depan mata, selalu foreigner dengan orang lokal kita pun cium. Lelaki. Wush, saya macam ini lagi eksperimen. Saya macam trigger lah. Lepas tu tak ada orang try awak dekat you? Ish, tak ada. Sebab dekat you saya dah prepare awal-awal lah. Saya nampak yang ish, ini saya ada hadis satu poin yang saya rasa paling tak selamat kat you adalah bila saya jumpa dengan orang-orang yang lembut, Asyik. Lelaki lembut. Yes, lelaki lembut. Sebab saya rasa macam kalau lelaki yang keras, yang mainly pun saya tak percaya, macam mana dengan yang lembut-lembut ni kan. Lagi dia ada tendensi untuk suka dekat sama-sama lelaki. Tapi dia ada tendensi apa nak, yang lembut-lembut ni tak pernah pun saya nampak diorang buat benda bukan-bukan. So awak so, adalah, yes, kawan yang lembut-lembut? Ada kawan, ada berkawan? Ada berkawan dengan orang macam tu. Orang yang lembut. Tapi tak pernah try awak? Tak pernah try saya. Yes. Diorang kawan macam biasa? Yes, diorang kawan macam biasa. Cuma perilaku dia, yes, yes, lembut lah. Yes. Oh macam tu kan? Saya pun macam confused lah. Ya, tak boleh percaya kan? Yes, saya nak percaya siapa sekarang? Masa tu lah. Faham. Okay, kat sini awak kata awak dah berkahwin. Yes. Alright, dah berkahwin. So maknanya awak lagi laku daripada saya tau. Yes. Alright, awak dah kahwin. And kat sini awak tu dia, bini awak tengah mengandung. Dan Ujung bulan satu akan melahirkan lah. Yes. Okay, apa yang awak risau? Tapi saya risau pasal awak .. Kenapa? Yes, kenapa? Sebenarnya bila saya mengandung, kita orang scan jantina and kita dapat tahu anak tu lelaki. Okay. Alright. So apa yang awak risau anak lelaki? Saya risau benda yang jadi kat saya. Mungkin suatu hari nanti mungkin dia akan pergi sekolah asrama kan. Mungkin dia pun akan duduk dalam kalangan semua lelaki. Dia akan duduk bersama dengan lelaki-lelaki yang lain. So saya risau yang benda tu jadi dekat dia. Tapi of course saya akan bagi awareness lah dekat dia pasal benda yang dia perlu tahu kan. Faham? It's about education, right? Yes. Benda-benda yang dia orang sepatutnya tahu, you have to implant something. Bukan nak kata melucah dengan, yes, anak kan. Sometimes saya perasan benda ni, saya tak tahulah, ini pandangan saya. Saya nak cerita sikit.
Kadang-kadang bila kita cerita pasal not touching this, not touching that, kan, lelaki ada apa, perempuan ada apa kepada budak-budak, diorang akan macam kata kita ni nak rosakkan, nak kotorkan otak budak-budak tu. But for me, benda tu penting sekarang dia. Betul lah. Faris rasa macam mana? Adakah benda tu saya rasa benda education ni, bila kita sebut, dia penting dan perlu lah untuk kita bagi tahu dekat anak-anak kita. Sebab kita bagi tahu yang diorang perlu tahu. Tak payahlah sampai lebih-lebih yang tak sepatutnya dia tahu tu, kan. So dalam konteks yang mereka perlu tahu tu, general knowledge, pengetahuan. Pegang ni tak boleh. Yes, kan? Yes. So that benda tu dia, kalau tak tahu, dia jadi clueless lah. Dia jadi tanpa rela dengan sengaja. Okay. And yeah, mungkin ada sedikit kata-kata kamu yang awak nak sampaikan sikit lagi mungkin pada ya penonton-penonton kita yang mungkin tengah lihat apa semua. Cerita awak ni sangat menakutkan ya, actually. Kan, walaupun kita sorry saya tergelak-gelak sikit tadi, kan, but cerita awak ni sangat berbahaya dan menakutkan. Mungkin awak ni diseluk, mungkin ada yang lain tu dah dicocok. Kan, kita tak tahu benda tu, kan. So mungkin awak ada something to tell untuk penonton yang tengah menonton ni. Untuk semua, terutama parents lah, parents kat luar sana, tolong bagi tahu anak-anak sikit pasal perkara yang mereka perlu tahu dalam bab sexual lah. Yang something is not right to do and other thing is maybe okay. Bukan semua yang kita rasa gurau tu gurau. Pada student pula yang mungkin ada yang terasa berminat sama jantina, semua tu benda yang tak elok lah. It's not a good thing. Dan mungkin korang rasa best, tapi yang kena tu kesan dia tu lama. Fikir pasal orang lain kat. Alright Faris, thank you so much. Saya beli ayat awak pasal kesan itu lama. Macam awak dah nak jadi seorang bapak pun, tapi benda tu masih lagi ada dalam ni, kan? Macam awak kata tadi, tak semua gurau tu boleh dianggap kelakar. Tak semua kelakar tu kita boleh gelak. Alright. And yeah, terima kasih sangat-sangat untuk perkongsian cerita awak ni. Saya harap penonton kita dapat something. And sekali lagi, niat kita bukan nak melucah, bukan nak cerita dengan korang pasal dia seluk ini, dia tolong ini. No. It's more than that actually, kan? Yes. So Faris, so saya doakan awak kuat, alright? Saya doakan juga family awak dijaga, dipelihara. And awak, bukan saya nak kata, jangan terlalu lah, jangan terlalu benda tu. Alright? So insyaAllah kita jumpa lagi. Okay? Terima kasih guys yang mana dah menonton sampai ke hujung ini. Kita ambil semua benda ni sebagai tiba pelajaran. And yeah, kita jumpa di video akan datang. I see you. Watch out lu. Bye. Assalamualaikum. Ngam. Alright. Thank you, Faris. Alright, habis ni terus balik sana ke apa? Tak ada. Dan jalan dulu. Melaka. Oh, okay. Mubi ni ada sekali lah. Ya, ada pun. Okay. Orang lupa tanya tadi. Bini tahu benda ni? Saya beritahu. Oh, beritahu. Yalah, isteri lah, kan? Okay. Alright. Okay. Thank you. Alright, Faris. Nanti boleh ni ikut ni. Makan dulu ke apa. Alright. Okay. Tak boleh charge benda-benda macam ni. Susah nak cakap. Tak semua benda kita kena tolong-menolong. Susah episod ni. Dah, makan.